Finally. Okay. Jom kita start. Minta maaf ya. Tajuk berat agaknya tu yang jadi susah sikit. Itulah duk sebut tadi tu. Mungkin tajuknya terlalu berat. Jadi komputer pun rasa berat. Tak apa. Tajuk ni patut kita from time to time kena orang kata muhasabah diri, kena buat refleksi. Sebab kalau tak kita macam Fana, kita just bangun pagi, lepas tu tak tahu dah nak kena tidur balik. Lepas tu kan esok bangun pagi. Jadi so kita memang kena bincang lah tajuk ni. Tak kira lah berat macam mana. Okay, silakan. Ya, macam Fana sebut tadi dekat awal-awal tadi, dia ada angle spiritualnya, keagamaan, frameworknya dan ada juga psikologinya kan. Jadi kita pun tak sangka dah bulan Februari 2022 dah. Betul. Kan? Kita mula fasa pandemik tu 2020 dan kita telah Alhamdulillah ada yang kehilangan, ada yang masih bertahan antara kita. Alhamdulillah masih bernafas hidup di bumi Allah hari ini. Alhamdulillah dan dah sampai pun Februari 2022. Alhamdulillah. Jadi topik berat tapi dia insyaAllah bergunalah. So insyaAllah siapa yang mami ajaklah saudara mara, pasang loudspeaker untuk kita sama-sama telusuri topik yang maybe tapi boleh dengar sambil santai-santai juga kan untuk muhasabah diri insyaAllah. Alright. Terima kasih sekali kepada Dr. Ha dan juga support system di belakangnya Akademi Dr. Ha kerana meneruskan edisi Februari 2022 bersama Mizan, Conversations with Dr. Ha. Dah sejak pertengahan tahun lepas dapat sama Dr. Ha untuk topik bulanan. Dan tahun ni kita ada topik yang sangat menarik. Kita dah plan dah ya Dr. Ha sampai bulan 12 insya-Allah. Dia sebab apa final planning tu pun kira dah dikira banyak pahalanya. Tu yang kita nak rebut tu. Kan ya. Planning tu pun sebahagian niatlah macam niat. Betul niat, betul insya-Allah. Okay. So hari ni topik berat tapi menarik. Why am I created? What am I created for? Jadi kita mungkin kita tahu kot ya Dr. Ha sebab framework Islam dah sediakan. Mungkin saya boleh mula dengan tipikal lah dengan ilmu saya tak berbanyak ni. Dua sebab yang kita biasa dengar lah kenapa kita di-create. Tapi sebelum saya buat tu mungkin saya benarkan Dr. Ha ni dulu lah. Anglekan dulu skop perbincangan kita hari ini insyaAllah. Baik. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Fana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasih sayang. Salam penuh ukhuwah. Dr. Ha selalu look forward untuk conversation with dalam conversation with Dr. Ha ni sebab bagi Dr. Ha pula conversation with Mizan lah kiranya. Sebab sebagainya yang kita tahu kadang-kadang kita dalam kesibukan kita ni kita mungkin terlepas pandang ataupun taken for granted. Itu satu. Kita dah jadi macam ambil benda tu acuh tak acuh. Ya? Dan antaranya adalah sebab mengapa kita dijadikan ni. Okay? Soalan ni sebenarnya soalan yang mesti ya, ni Dr. nak kena go back into kita punya cara Allah menciptakan kita ni sebagai ahsani taqwim. Allah berikan kita satu akal otak yang sebenarnya kalau dilihat dari sudut nisbah dia dengan tubuh badan kita antara yang terbesar bagi mamalia ni. Ya, maknanya dan dengan sebab itu juga kita ya bukan hanya dibekalkan dengan otak yang primitif, kita ada juga ya bahagian limbik iaitu emosi kita, tapi yang paling besar adalah yang neurocortex tu, yang lekuk-lekuk tu kan yang nampak macam helmet tu, yang itu tu yang dinamakan dan untuk memikirkan tentang ya, soalan kita malam ni, kita memerlukan otak yang itu dan khususnya yang prefrontal cortex ni. Ya, maknanya yang di belakang dahi kita ni. Itu yang kadang kita rasa kalau nak concentrate tu terpegang dahi kan. Automatic. You know that is becoming like tak payah. Kalau tengok statue The Thinking Man tu kan dia buat macam tu. Kan? So it's like this is ni ya. Jadi yes. Di belakang ni adalah ya untuk benda lain pula. Ya dan yes ada Broca area tu kalau Dr. belajar dari sudut neuroanatomy dia lah. Tetapi apabila kita dibekalkan dengan akal tu, dan kita percaya kita bukan berevolusi daripada macam Charles Darwin kata tu, kita datang daripada syurga. Sebelum tadi Dr. Harlina dengan Ustaz Zul, biasalah Dr. Han selalu tengok channel history. Antara yang Dr. Han suka adalah Ancient Aliens. Dan dia punya menariknya tu adalah mereka mengkaji tanda-tanda ni, dan dia orang merasakan bahawa kita memang ada connection dengan manusia dari langit begitu. So maknanya kalau kita percaya bahawa kita mungkin ada keturunan yang datang daripada luar daripada bumi ni, maka mungkin itu lebihlah menjurus kepada agaknya penciptaan Nabi Adam AS di syurga dan bersama Ibu Hawa kita, dan dibawa kemari. Wallahualam. Jadi, tapi yang itu tu menunjukkan bahawa akal kita ni, itu yang membezakan kita dengan makhluk yang lain. Makhluk lain takkan tanya soalan ni. Kita pasti bertanya. Kita mesti bertanya, Fana. Cumanya sama ada kita nak cari jawapannya atau tidak. Okay, so Dr. Ha punya framework macam ni. Manusia ni, dia kalau misalnya perkara asas macam makan, minum, tidur, benda-benda ni semua kan, kalau masih lagi ibarat kais pagi makan pagi, kais petang makan petang contohnya, mungkin soalan tadi tu dia cepat-cepat ketepikan saja. Malahan mungkin dia bertanya juga, tapi dia bertanya kerana dia kata apalah faedahnya saya hidup di atas muka bumi ni, maka kenapa saya hidup? Saya nak hidup untuk makan. Jadi itu je. Jadi so sebenarnya manusia ini, dengan akalnya itu dia mengisi segala keperluan asas dia tadi tu. Kemudian kalau ikut Maslow, barulah kita pergi kepada hierarki yang di atasnya, keselamatan. Maka dia cari rumah yang mungkin di atas dalam gua ataupun dekat tempat yang tinggi. Dia buat rumah yang macam kita sekarang ni, waktu sejuk kita ada penghawa pemanas kita, kalau waktu panas kita ada pendingin. So we itulah sebenarnya otak tadi tu. Maka dengan itu kita sampai ke di hujung atas tu, yang kita punya Maslow hierarchy of pyramid of human needs tu, di atas tu dia akan tanya soalan. Apa tujuan saya jadikan atas muka bumi ni secara orang kata lebih mendalam. So saya harapkan agaknya Fana yang 7 orang yang tengok ni, tak apa ke, dia sebenarnya tak kira lah ada seorang pun Dr. Ha cakap macam ni lah juga kan Jadi maknanya antara kita ni, hari ni kita nak bertanya dan nak mendalamkan sikit kita punya perbicaraan ini tentang apakah sebenarnya tujuan kita diciptakan di atas muka bumi ini. Okey. So ataupun soalan dia satu lagi begini. Adakah dunia ini menjadi tempat yang lebih baik kerana ada orang senama Farhana Roslan atau Harlina Halizah ni So itu yang kita nak tahu kan. Jadi dan mungkin kita mungkin pergi daripada situ, bagaimana kita mencari jawapan dia tu. Okay, so soalan itu harapnya kita semua yang ada ni memang berada pada tahap nak cari jawapan tu, bukan lagi tahap di mana yang dia tak sempat pun nak fikir tu sebab dia nak cari benda yang asas saja. Tapi at least kita dah bertanya soalan tu, apalah agaknya alasan tujuan saya diceritakan di atas muka bumi ni. Okay, kita take it from there. Fana, silakan. Okay, so skop dia begitulah, maknanya dia ada perkara yang asas kan, maknanya kita mungkin sibuk dengan perkara asas. Mula kita nak memuaskan kita punya nafsu makan, kesihatan, tubuh badan, nafsu untuk badan kita berehat kan. Jadi macam tak ada masa nak fikir perkara yang tinggi-tinggi kan. Tapi bagaimana pula Dr. Ha kalau saya terus ke soalan praktikal lah Dr. Ha. Kadang-kadang saya sendirilah pernah kalau mengalami tekanan hidup yang sangat tinggi. Jadi bukannya orang kata saya sibuk dengan perkara asas, tapi saya dah mengalami tekanan hidup yang sangat tinggi. Stres lah, tak kira salah sebab kerja ke kan, relationship kita dengan manusia ke, ataupun perkara yang menyebabkan kita rasa macam nak give up. Kita belakang ni sikit kan. Jadi kadang-kadang mungkin kita akan tertanya juga soalan tu, tapi dalam sudut yang negatif. Rasa macam nak give up dan kenapalah aku hidup kat dunia ni. Rasa macam tak apa dah, tapi ada aku pun tak apalah. Macam tu kan. Jadi setengah daripada kita mengalami situasi macam tu. Dan Syekh saya pun pernah bercakap lah, dia kata mungkin orang yang merasa begitu dia tidak tahu sebenarnya erti kehidupan ataupun rezekinya, besarnya rezeki umur ni dan jangka hayat ni sebenarnya untuk manusia. Sebabkan kita rasa nak give up. Jadi terus ke soalan praktikal tu Taha. Okey, baik. Kita nak tekan balik langkah minda kita kalau kita dalam keadaan yang okey. So kita tahap pergi pada yang paling asas bila datang soalan tu. Okey, kita sampai kat level yang kita datang soalan tu, apa usaha kita untuk mencari jawapan dia. Bagi kita yang dah lahir dengan adanya agama, nama kita sendiri pun orang tahu kita agama Islam kan. Kita dah daripada kecil mak ayah kita memang drum minta Abu Brain tak adalah agama lain melainkan agama Islam saja kan. Jadi soalan bagi jawapannya memang dah tersedia. Dia kan Fana, why am I created ni adalah satu daripada paling tidaknya 6 soalan asas in soul searching kan, dari mencari jiwa kita ni sendiri kan. Pertama, dia bukan mesti tanya who am I, dia kena tanya siapa saya, yang kita pernah bincang ni dalam konteks self awareness. Ada orang dia jawapan dia kepada siapa saya tu pun masih lagi sangat dia pun kata tak meyakinkan. Tak meyakinkan orang, tak meyakinkan diri dia sendiri tentang siapa saya. Okey. Itu soalan yang pertama Keduanya dia akan tanya siapa ciptakan saya? Kan? Ada tak yang menciptakan saya ni? I just suddenly think ada aje. Macam tu kan. Dia akan tanya tu soalan tu. Yang ketiga dia akan tanya dari mana saya datang agaknya ya? Sebelum ni ke mana? Dari mana saya datang ni? I must be somewhere and suddenly I'm here. Kan? Dia nak tanya yang perkara tu. Kat mana agaknya when I was first exist? Ni dah mula filosofi lah sikit ni. Okay. Yang keempat tu dia tanya, why am I created? What am I created for? What is the reason of my existence. Itu sebenarnya soalan yang keempat ni. Malam ni yang kita cakap ni soalan keempat. So Dr. Harlina nak katakan dia bukan hanya boleh tanya yang ini saja ya, dan boleh bukan menjawab yang ini saja, dia kena jawab juga yang lain. Yang kelima, itu adalah apa tujuan ya, tujuan secara umum penciptaan kita di atas muka bumi ni. Tapi kita juga kena tanya yang kelima, what is the specific assignment that is given to you and to me? Maknanya yang orang lain tak boleh buat sana ya. So macam finance ni insya-Allah ada rezekinya tak lama lagi nak menimang cahaya mata. So untuk kita jadi wanita yang akan bergelar ibu ni, we find our specific assignment tu. Kalau Dr. Har tak ada, anak-anak Dr. Har tak lahir lah kan. Kalau misalnya mak Dr. Har tak ada, Dr. Har ni pun tak lahir lah dengan adik-adik Dr. Har. So at least itu specific assignment. That is one of the many specific assignment yang kita kena buat. Okay. Dan ni ada kaitan dengan nak menjawab apa yang Farhana cakap tadi lah. Okay. And then of course yang last kali, you see people die. Ada yang muda mati, ada yang dah tua pun mati. You know, hari ni kita jumpa dengan dia, besok dia tahu dengan dia dah tak ada. And then of course you ask ya, ni your frontal cortex ni tadi tu, your reasoning akan tanya, where do all these people go? Where will I go after I die? Wow. So sebenarnya kalau ikutkan conversation kita ni kena jawab semua 6 soalan ni. Okay. Tapi balik kepada yang Dr. cakap, when you are born to a religion or a faith, and people, kita belajar ni pada tadika lagi. In fact kalau misalnya kita tanya soalan ni, orang dah astaghfirullahaladzim, macam ni mana awak ni dah terkeluar daripada agama ke apa ke. Faham tak maksud dia? Tapi disebabkan oleh itu yang kadang-kadang kita jadi macam kita punya hidup beragama itu sangat superficial kan. Dia just religiosity on the routine saja, tapi tak in depth in terms of spirituality itu kan. Jadi dia tidak mengakar umbi. Kenapa yang Dr. Har kata macam tu? Bila dia tak mengakar umbi, itulah dia bila kena tiup punya sikit dia dah terbongkah dah akar dia tu. Dia tidak ada pasak tu. Kan akidah itu adalah pasak kan. Jadi dia bukan akar serabut aja tau. Kalau ini ingat my botany dululah kan. Dia kena ada akar tunjang tu kan ya. So akar tunjangnya yang itu. Maknanya every time dia kuat tiupan gelora dunia ni, tapi kalau akar tunjangnya tu kan, sampai kita kata ya Allah, especially katalah tekanan hidup tu mengenai apa? Katalah you are facing a lot of difficulty dekat tempat kerja. Kan? Bos kita ni susah betul, and tak tahu kenapalah dia make it our life so difficult. Kan? Kita dah kerja kuat pun orang lain yang buat naik pangkat. Ya? Kita dah kerja kuat pun appraisal kita, alah 60% saja contohnya. Kan? So, you rasa macam tertekan sangat kan. Tetapi kalau misalnya akar tunjang kita tu, dalam gitu, kan? Mungkin kita kata, kenapalah saya ada di dalam keadaan begini ni? Kan? Mungkin antaranya untuk mengingatkan kita bahawa inilah dia bila kita mengharap manusia contohnya kan ya. Dan oleh sebab tu kita datang balik to that answers of the sixth question tu. Imam Sayidina Ali ya radhiyallahu anhu, dia pernah kata, aku telah merasai segala keperitan hidup tetapi tidak ada yang lebih perit daripada mengharapkan kepada manusia. Macam tu tau. So deep tu kan. Jadi kalaulah kita dalam masa ni kan Fana, kita dah banyak sangat ya tahu kata hidup kita ni sangat apa rumit dan mungkin apa orang kata kusut disebabkan oleh manusia, maka memang kita memang kena ingat bahawa memang manusia ni itu dia punya nature dia. Ya, dia akan menyusahkan orang lain contohnya kan. Jadi oleh sebab tu kita kena pergi balik kepada yang 6 tadi, termasuk why am I created tadi, for you to liberate yourself. Sebab after you answer this six question, baru you tahu bahawa Allah nyatakan, ya, sebagaimana nyatakan surah Az-Zariyat ayat 56 tu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu dia kan. Untuk menjadi abdi kepada Allah. Jangan jadi abdi pada manusia lah. Jangan jadi abdi lah kepada dunia ni contohnya, begitulah. Ya. So mungkin kalau misalnya kita tidak bertemu dengan jalan keluar itu, akhirnya kita sampai kat jalan buntu. Agaknya lebih elok kalau saya tak ada kat atas muka bumi ni. Semua orang senang. Yeah. Saya menyusahkan orang. Macam tu kan. Mungkin itu dan kita bukannya nak meletak apa ukuran kepada bila agama, berimannya ke seorang itu. Because we know that sometimes depression ni memang ada dia punya biochemistry, neurotransmitter kalau otak tu yang tak cukup ya. Dan tetapi it is actually in a way cara kita berfikir. So, pada pandangan Dr. Ha begini, kalau dah ada sampai macam tu kan Fana memang kena jumpa profesional lah sebab ya, you might need, you know, sebab dah tak tidur, dah tak makan, semua tu. So, you need to get back to your normal routine, you know, tidur kena cukup, so that you can think right orang kata kan. Tapi, perbincangan kita malam ni, maknanya kita cuba sedaya upaya untuk tidak sampai ke tahap tu. Maknanya macam pasal kita pun mungkin ya, ni semua ujian Allah Subhanahu Wa Taala Fana ya. Ada orang yang mungkin Allah uji ni kerana di situlah kekuatan dia dan di situlah pahala dia yang paling banyak. Kita yang tak diuji untuk aspek tu mungkin ujian kita kat tempat lain pula. Ya. Jadi makna bukan Dr. Har nak pukul rata je kan siapa yang ada perasaan yang macam Fana cakap tadi tu, inilah dia orang-orang yang tidak beriman begitu tu. I think we are not supposed to go to that ya. Tapi kita mungkin malam ni kita cuba mengelakkan is a prevention daripada kita masuk kepada ya satu realm yang hinggakan kita tidak kenal ataupun kita tidak dapat nak berfikir secara ni, maka kita perlukan ya, bantuan profesional. Tapi insya-Allah mudah-mudahan ya, bila kita sampai balik kepada kita punya kapasiti yang biasa itu, kita akan lihat bahawa dunia ini sebenarnya adalah tempat kita menuai, tempat kita menanam ladang kita kan. Jadi so kan sebenarnya Fana, kalau kita yang jawab 6 soalan ni tak sempat pun nak depress tau. Sepatutnya lah kan, kita we are too busy trying to you know make sure that hidup kita tak tahu ke bumi ni dalam masa yang singkat dan terbatas ini kita akan buat sesuatu yang Allah suka. Kerana itu dia punya benchmark dia. Buat apa yang Allah suka, tinggal apa yang Allah larang. Kan? Ya? Jadi benda yang Allah suka tu sebenarnya, ni Dr. Ha cakap ulang kali, adalah untuk kebaikan kita. Kan? Dan benda-benda yang Allah larang tu sebenarnya, memang sesuatu yang sangat merosakkan kita dalam jangka masa pendek dan panjang. So, walaupun kita rasa tak suka dengan benda yang Allah suka tu, itulah mujahadah kita. Okay? Dan kalaulah kita rasa naknya lah buat benda yang Allah tak bagi tu, Allah kata jangan, itulah yang kita nak buat, meleleh-leleh hailia nak buat tu. Tapi bila kita faham tentang perkara ni, ya Allah yang maha ya, memiliki kita. Allah yang maha tahu, Allah yang menciptakan kita, tahu setiap sel dan atom yang ada dalam badan kita ni. So kita, itulah tandanya ada iman ke tidak, ada tunjang ke tidak akar ni kan. Ha, jadi so itu antaranya lah. Of course bila kita nak meningkatkan iman kita, ada banyaklah ujian dia Fana. Nak tahu berhenti kat situ dulu. Okay, silakan. Okay, so macam itulah. So maknanya sebenarnya persoalan ni bukan persoalan yang wujud secara bersendirian ya kan. Why am I created? Dia sebenarnya terdiri daripada 6 soalan yang lain. Ini dapat dari mana ni Dr. Ha yang 6 ni? Kita ada psikologis punya. Yang ini Dr. Ha ingat baca buku Hidup Sesudah Mati, B. Arifin. Dr. Har ingat masa tu Dr. Har mungkin masa tu 15 tahun ya? 14 masuk 15. Memang dari awal lah. Itu sebenarnya masa kita akan bertanya tentang soul searching questions ni. Ya? Dia sebenarnya lagi intricate lah, lagi banyak kan. Tapi boleh dirangkumkan dalam 6 ni. Dan kalau sekarang Dr. Har belajar filosofi, Dr. Ha nampak sebenarnya these are all the questions that this philosopher try to answer. Oleh sebab tu kalau kita tidak, dan otak kita sangat terbatas tau. Dan bila Dr. Ha baca ni tentang metafizik, ya, epistemology, Dr. Ha baca tentang logik kan. Logik ni sangat penting because you need to have evidence. Tetapi mantik dalam konteks Islam tu, kita tahu kita punya batas. And that is something yang mungkin scientist are too proud to acknowledge that they cannot know everything. Yeah? Science can answer the questions how, but can never answer the question why. So, kan? So dari mana nak dapat why tu? Okay. Seorang ya, saintis Muslim, dia makin bertambah iman dia, bukan makin menafikan kewujudan Allah. In fact, kalau kita katakan Al-Quran itu sebagai the book of science, dia bukan the book of science technology itu. Dia book of S-I-G-N-S, science. And actually, dia macam ni, untuk siapa yang very critical, ya, very scientific, very logical in dia punya thinking. Dan kalau dia betul-betul honest without, you know, being proud and, you know, all the other things ni lah, ya, dia akan jumpa Quran tu. They can finally find that the Quran has the best explanation for everything. Tapi you tak bolehlah pergi kat Quran tu nak cari macam Quran tu buku sains teknologi gitu, bukan? That's the wrong approach. Ya. Yeah? Tapi katalah kita ni kan Fana, umat Islam ni kan kena sepatutnya yang paling saintifik datang muka bumi ni. Sebab Al-Quran tu mengajarkan dia supaya sentiasa bertanya. Untuk tu kan Dr. Ha rasa kita kena tengok surah Al-Baqarah 260. Yeah? And this is actually apabila Nabi Ibrahim AS bertanya pada Allah kan, bagaimana engkau menghidupkan yang telah mati? Kan? Lepas tu Allah kata, kamu tak beriman kah? Kan? Tapi Nabi Ibrahim kata, sungguh aku beriman, cuma aku nak hatiku tenang gitu. So questioning is actually innate tau. Dia memang ada kat dalam diri kita. We always ask why. And Al-Quran sebenarnya didik kita macam mana kita nak ni. Dan menjadikan kita tahu there are certain things that you do not have answer. And because of that, these are the answer yang Allah bagi kan. Jadi in a way kita sebagai mukmin dan Muslim ni kan, sebenarnya hidup kita telah banyak Allah mudahkan. Yang kita tidak fikir-fikir, lepas tu tak tahu jawapan dia apa macam tu kan. Jadi so pada pandang Dr. Ha begini je Sana. Bila kita mencari jawapan itu, you can actually coming from outside of Quran. Tapi kalau you are sincerely, secara ikhlas, genuinely wants the answer to all the question yang tadi, you will find it in the Quran. So you will find your way back. Kita nampak ramai orang kan, bila dia baca Quran, dia rasa ni lah dia yang menjawab soalan dia semua. Tapi malangnya kita sendiri yang daripada buka mata dah tahu semua jawapan tu, kita dah tak carilah. Kan? Sebab kita rasa kita dah tahu. Kan? Tapi patutnya kita yang dah hidup dengan Al-Quran itu, dia akan membimbing kita menjadi manusia yang saintifik pula. So, you ended up being somebody yang menggunakan akal itu sebaik-baiknya. Untuk mencari jawapan-jawapan ini dan menjadi bijaksana dan hikmah untuk mengetahui mana jawapan yang kita boleh cari dengan akal kita, mana jawapan yang kita tak boleh cari. So tadi itulah, there are questions of why yang kita tak boleh cari jawapan. Try lah macam mana pun, but maybe how, yes. Yeah, you can actually explain. In fact, ilmu sains yang ada ni, apa pula pecahan dia, Fana, they are not actually, you know, discovering new things. Apa yang dia discover hanyalah hukum alam ini, yang terus berlaku dengan begitu precise. You know that this, ya, kita punya bumi ni, kalau misalnya terganjak 0.5 cm daripada dia punya orbit, ya, either terdekat 0.5, tahan masuk 0.5 pasal you can actually see, bolehlah imagine kan, tapi ada juga artikel kata kalau 0.1 atau 0.2 terganjak ke depan sikit je pun terbakar semua. Ya, kita punya bumi ni. Sejuk. Yes, tapi kalau kita terganjak ke belakang sikit 0.5 cm, kita akan jadi satu planet yang ais saja. So siapa yang sebenarnya letakkan kita betul-betul kat situ tu? So for a Muslim scientist itu akan lebih, ya. Allah ada firman kan, kalau Allah jadikan malam ni Sarmadan sepanjang masa tu malam saja, siapa dia yang akan jadikan siang? Kalau Allah jadikan apa hari itu siang saja, tak ada malam, ya, siapa dia yang nak bawa malam? So these are questions yang sepatutnya, Fana, dalam kita mencari jawapan kepada soalan, bukan hanya yang kita tanya malam ini, ya, why am I created? Tadi Dr. cakap tu, kita will be very busy, you know, looking for all this answer, kan? Dengan dalil naklinya daripada Al-Quran dan juga dalil aklinya, we will be very busy, you know, trying to fill up all our life. Yes, wallahualam. Alhamdulillah. Macam Dr. Ha sebut tadi kan, saya rasa kena balance juga lah Dr. Ha. Kadang-kadang saya ni kadang-kadang dalam keadaan yang saya dibesarkan kan, kita jangan tanya banyak sangat sebab kita orang Islam. Ada akal limit dia kan, ada akal fikiran limit dia, dan kita kalau kita cari memang terbatas, dan kita perlu berguru ataupun nak interpret sesuatu kan, berguru dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak find the balance kan? Sebab saya rasa kadang-kadang masyarakat kita ni yang saya panggil lah ya, sebab saya pun ada rezeki Alhamdulillah dalam berada dalam masyarakat yang bukan Malaysia. Kadang-kadang kita tak berapa, bukan satu masyarakat yang kritikal lah Dr. Ha, maknanya dari segi menanya soalan tu. Kita tidak tanya banyak soalan, kita terima macam apa je yang diajarkan, contohnya kan. Tapi mungkin dalam hidup kita dah berumur, dah lama mengalami kita akan start macam tak jumpa beberapa jawapan lah, nanti itu yang jadi depressed dan sebagainya kan. Jadi macam macam mana kita nak balance kan, yang maknanya pertanyaan persoalan yang macam ni, tapi at the same time kita tahu kita ada limit atas fikiran kita. So saya fikir okay, first kita pakai framework yang kita diajar lah Islam kan. Saya selalu terbetul lagi bila ditanya kenapa kita di-create tu kan, dua tu lah. First sebagai hamba sebenarnya, kita di-create manusia tidak, Allah cakap dalam Al-Zariyat ada kumpulan tidak menciptakan manusia dan jin selain untuk mengabdikan diri padaku. Tapi ada one pula yang surah banyaklah dari Al-Quran yang contohnya Al-Baqarah ayat itu, mereka bertanya kenapa Allah letakkan Allah meletakkan manusia kat muka bumi ni, sedangkan mereka akan menyebabkan binasa kan. Dia kata apa dia tahu, pertumpahan darah. Pertumpahan darah. Dan dia tak apa pun tahu sebenarnya tentang khalifah. Jadi macam tarik jugalah yang Dr. Ha cakap tu, maknanya ada yang general role kita iaitu macam mengabdikan, dan ada juga yang spesifik salah khalifah dari segi apa yang kita navigate. Okey, itu framework asal Islam ni. Tapi itu macam kalau saya lah kan, itu teori lah. Saya kalau Pas kali Dr. Ha pakai topeng kan saya kan, alah susahnya dua tu lah kan. Dua tu lah sebab percintaan kan. Tapi dalam kehidupan harian tu jadi macam kadang-kadang tak dapat menghidupkan pun spirit tu kan abdi. Macam mana kita nak translate ke arah yang lebih ni ya, macam judul sebenarnya abdi tu semayang tu ataupun yang khalifah tu, maknanya aku kena jadi leader ke? Macam tu lah. Ini macam kita nak translate ke yang lebih practical lah dalam kehidupan kita lah. Okay. Finally, this is a very fundamental question. So, Dr. Ha pun, as you are asking it, Dr. Ha try macam mana I want to put it, ya, dari benda ni, tu tadi lah kita dah macam taken for granted, acuh tak acuh. Rupanya bila kita tanya and we have this conversation, banyak lagi actually the loose end yang kita belum tanya lagi. Okay. Apa sebab orang kalifah lah atau mengabdi je tu kan. Dia tu dah aku dah hafal ayat Al-Quran ni kan. Tapi bila kita kena bertolak dengan rukun iman kita, percaya pada Allah, kepada Rasul, ya? Percaya pada apa yang gaib ni semua kan. Dan kita tahu bahawa Al-Quran itu sebagai pedoman kita, ya. So apa-apa pun soalan kita, especially yang fundamental macam ni, kita kena cari jawapannya di dalam Al-Quran. Kita mengimani dia mesti ada di situ. So Dr. Ha punya pendekatan, it'll always be dalil nakli dulu, the samawi dulu tu. Because right from the very beginning, Dr. Ha tahu the limitation of the capacity of my brain ni. Okay, tetapi Allah taklah pula meletakkannya itu dengan sangat terperinci begitu kan, sebabnya itulah dia, kita kena take it from there and then move on. Bila kita ya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ini antara ayat Al-Quran yang pertama yang Dr. hafal masa form 1, Dr. ingat, because I have these questions. Dan bila Dr. baca kan surah Az-Zariyat ayat ayat 56. Masa tu Dr. ada hadiah, Dr. masuk sekolah Siti Putri tu satu Quran terjemahan. Pustaka Antara punya press. And Dr. sayang sangat tu. I still have it. You know, kena apa balut macam dah hadiah nak luncai lah kiranya. It's a green. It was given to me by my sister. So Dr. buka Az-Zariyat tu. Ingat lagi baca buku apa ya, salah satu buku Samudra al-Fatihah rasanya. B. Arifin actually banyaklah pahala dia untuk on me, sebab Dr. Ha rasa dia punya explanation tu sangat mudah untuk Dr. Ha faham as a 14 or 15 year old kan. So bila Dr. Ha tengok tu, apa maksud jadi hamba ni kan. Ya? So kita tak boleh just okay, kita jadi hamba macam tu kan. Kita kena go on. Apa maksud dia? So Dr. Ha teringat bila menjadi hamba kepada Allah tu, and then apa bezanya menjadi hamba kepada manusia? Kan masa tu Dr. Ha suka juga tengok or read about, you know, the slavery in US. Imagine lah ya, masa tu Dr. Ha pergi library baca Kunta Kinte, The Roots, apa-apa tu kan. Saya, how can man actually, you know, tergamak untuk jadikan seorang manusia lain sebagai hamba dia? Sedangkan manusia itu sebenarnya hanya hamba Tuhan kan. So then, that was really a conversation inside me. And I realised one thing. At that tender age of 15 tu, I realised that kalau jadi hamba kepada Allah, you know, dia lain dengan jadi hamba kepada manusia lain. Kita kalau jadi hamba kepada manusia lain, your master tu you takut, ya. Sebab dia akan gunakan kekerasan untuk paksa you, you tak boleh buat apa kan, tak boleh senang-senang. Tapi kalau you jadi hamba kepada Allah ni, it's different. You know, Allah sebagai master khalik kita ni, dia bagi kita segala-galanya. Kita nak apa, semua datang daripada dia. Okay? And he's very kind. He's not just leaving us without any. Ni dia bagi kita Quran kan. So I started to realise dia lain hamba kepada Allah ni dengan menjadi hamba kepada yang lain daripada Allah. Then of course lepas tu kan Dr. Ha apa satu lagi Fana, kita kena yakin bahawa bila Allah nak kita dekat dengan Allah tu, maka Allah akan lorongkan ya, kefahaman ya, fakih kita faham begitu kan. Dr. Ha mungkin ya, alhamdulillah ada latar belakang arwah bapa Dr. Ha memang seorang qadi, so you know I've seen Islamic way of life tu daripada Dr. Ha kecil begitu kan. So tapi instead of taking it for granted, Dr. Ha rasa getting more and more fascinated with this. Okay? So I feel hungry for knowledge tu. Dia datang rasa ni. Then I got to know that, you know, erti kemerdekaan yang sebenarnya adalah apabila kita membebaskan segala tali penggantungan kita kepada yang selain daripada Allah dan hanya meletakkannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah saat kemerdekaan manusia yang paling-paling kemuncak. Selagi mana kita tak mampu nak membebaskan diri kita daripada penghambaan yang lain ini, maka kita sebenarnya tu yang kita memang kena masuk dalam Islam secara kafah, secara keseluruhannya, bukan ikut suka kita saja, ya. Sebab kalau ikut suka kita tu memang ikut nafsu sajalah, kan? Dan jangan lupa kita punya musuh ketat kita tu. Okey. Jadi kan Dr. Han pula satu lagi, sebab kita memang jadikan untuk mengabdikan diri pada dia. We are wired to do so. Every single cell in our body actually memang fine tune untuk, itu software kita, untuk mengabdikan diri pada Allah. Jadi kalau kita accept this, semua sistem kita will be okay, set to go. Tenang. They don't contradict with each other. Tapi kalau kita tak nak mengabdikan diri pada Allah, sebab software kita ni memang jadi abdi, jadi mesti ada tuan. So kita akan ada tuan yang lain. I think this is really an aha moment for me. Yeah. And kalau kita, sebab kita akan, kita tu, saya tak nak menyembah Allah, I'm not convinced. Tapi percayalah, you akan sembah nafsu you, you akan sembah orang lain, you akan sembah pangkat, you akan sembah nama. Yes. Dan itu semua, menyembah semua benda ni adalah ibarat minum air laut yang masin tu, lagi minum lagi dahaga, dia tak puas. Dan itu yang menghalang kita daripada mempunyai jiwa yang salim dan tenang tu. Jiwa yang salim ni ataupun yang sejahtera ni adalah jiwa yang memang at home. Pasal okay, this is what I want to do, this is what I've been created for. Fana, I think we have to realise orang yang sebenarnya menyanggah wujudnya Tuhan, the atheist semua tu, they were actually struggling tau to deny diorang punya fitrah. And that is one of the reason agaknya memang takkan dapat ketenangan tu. Dr. Ha baca buku Struggling to Surrender rasanya, Jeffrey Lang, you know, US punya ni kan. He was an atheist. I remember reading that part. All this while, when he was an atheist, dia kata, until finally dia dapat hidayah dari Allah tu, dia kata, I realised that all this while, I was trying my best to deny the fact that, you know, I am actually a Muslim. Faham tak maksud dia? Every single cell in my body is already a Muslim. Cuma I aja, dengan akal fikiran yang Allah bagi tu, itulah dia jadi sombong dan buka. And of course, ini semua adalah apa yang syaitan nyatakan. Dia akan goda kita. Dia syaitan ni kan satu lah. Kita sometimes have to talk about syaitan ni juga. Dia kan sebenarnya, dia bukan tak tahu Allah tu Tuhan dia. Bacalah dialog dia dengan Allah di dalam Al-Quran. Dia akan guna, ya Rabbi, bi'izzati. Dia nak menggoda anak Adam ni pun, dia bersumpah dengan keagungan Allah. Tapi dia boleh goda manusia ni, manusia tu langsung tak kenal dan malahan menyanggah Allah dan mensyirikkan Allah. So I think this is a constant struggle. Dan kita kadang ingat, kadang lupa, dan di dalam ketidaksempurnaan kita inilah bagaimana Allah memberikan kasih sayangnya tu. Apa beza kita dengan iblis? Apabila berlakunya pelanggaran hukum, manusia ini bertaubat. Allah juga yang ajar kita untuk taubat tu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu antara doanya, dan Allah memang ajarkan kepada, dan manusia ni buat silap, dia akan taubat. Dia datang penyesalan. I shouldn't be doing this. Iblis, dia buat silap dan dia tak nak mengaku kesilapan dia tu, tak nak tunduk hormat kepada Adam itu, dan akhirnya minta sampai habis tempoh hayat kita ini, kerana dia nak pastikan seramai mungkin ya, masuk bersama dengan dia. Dia macam passive aggressive behavior jugalah ya. I tak boleh masuk syurga ni, I nak bawa semua orang masuk neraka. Ah, macam tu tahu ya. If I lose, you lose as well, begitu kan. And it must be very tiring to be harboring that kind of ni kan. So Fana, janganlah kita jadi mangsa mudahlah untuk iblis ni. Ya, tapi jangan lupa bila kita dah tengah ni ya, datang iblis lain pula. Iblis yang dia punya expertise is actually, you know, I am holier than thou pula dah. Kan, aduh. Ya, dahlah mula dia dengan syekh dia yang ni dengan yang ni dia. Lepas tu bila ada orang ni, tu tak betul. Yang itu tu pun datang setan juga tu. Kan, jadi itulah dia. Macam ni lah ya, Fana. Doktor rasa we must actually, how do we avoid feeling that you are better than anyone or the rest of, yeah? Macam mana kita nak elakkan daripada apabila kita buat nampak lebih baik kan, kita we are more, ialah lebih practicing dalam konteks Islam. Macam mana kita nak elakkan daripada, yeah, menjadi mangsa mudah kepada syaitan ni? Kita kena pergi balik kepada nawaitu kita. Innamal a'malu binniyat. Ya, dan bila cakap tentang niat, kita tak boleh tidak cakap tentang keikhlasan. Sebab apa? Ikhlas tu sajalah yang akan menjadi perisai ya, daripada godaan syaitan ni. Al-Junaid kan ya, kita revise lagi tu kan Fana. Al-Junaid yang kata ya, ikhlas itu adalah rahsia antara hamba dengan Tuhannya. Ya, malaikat pun tak tahu. Dia tak dapat nak menulis. Punyalah secretnya ikhlas ni kan. Malaikat nampak apa yang kita buat ni je lah. Macam ni ha, Dr. Har buat, oh ni banyak pahala ni kan, malaikat tulis lah. Tapi malaikat tak tahu apa niat Dr. Har ni, having this conversation with Dr. Har with you ni. And I don't even know what is your intention kan Fana. Tapi kita harap ikhlas lah kita punya ni, dan kita minta Allah kira ni sebagai amal salih kita. So ikhlas balik lah. Dan syaitan pun dia tak tahu tau ya, ikhlas ni something yang sangat rahsia sampai dia tak boleh nak rosakkan ya, nak rosakkan amal kita tu. So amal yang ikhlas ni memang ya, syaitan memang cakap kan, dia boleh goda semua melainkan mukhlisin yang ikhlas. Ya, dan of course satu lagi bahagian tu yang betul-betul ikhlas. Oh, macam mana? Kita buat sesuatu dalam 50 minit tu, mungkin yang Allah terima sebagai ikhlas mungkin 10 minit ataupun 20 minit. Astaghfirullahalazim, itulah especially kan macam bila Dr. Ha keluar macam ni kan ya. Oh, itu yang paling struggle tu. Dan apa macam ni tanda ikhlas ni? Bila baca ulama cakap kan, ikhlas ni dia kalau dipuji pun tak berkocak, kalau dikeji pun tak langsung tinggalkan apa-apa kesan. Oh, that is. So itu kadang bila kita orang puji, kita naiklah sikit kan. Bila orang keji sikit ke, oh marah. So you know lah, masih lagi belum betul-betul ikhlas. Cari lagi ikhlas tu, kan. Dan nawaitu tadi tu, nawaitu lah tadi kan, bila kita niatkan untuk Allah, dia jadi ikhlas lah kerana Allah kan. So nawaitu ni dia kan, dia macam surat lah kan, alamat dekat surat tu. Salah alamat dia pergi tempat lain. So we might be doing the same action tau, same verb, perbuatan yang sama, tetapi amal kita tu, niat kita tu nanti yang akan memberikan nilai kepada amal kita. So yang ini Sufyan Al-Sawri ke siapa yang antara seorang ulama, dia kata berapa banyak amal yang besar menjadi kecil kerana niat, berapa banyak juga amal yang kecil menjadi besar juga kerana niat. Jadi so nak benda yang besar ni kita harapnya besarlah pahala kita. Tapi kalau kita punya niat salah, kan? Tapi benda yang kecil agaknya, tapi niatnya betul, niatnya ikhlas, maka dia nilai besar. Antara tanda keikhlasan ya, Fana, adalah istiqamah. Istiqamah tu sebenarnya adalah tanda keikhlasan. Macam ni istiqamahnya kita dengan kita punya amal-amal agaknya kan? Orang ada ke tak ada ke, kita buat juga. Kalau orang ada baru kita buat, dia jadi riak pula ya. Kalau orang ada kita tak buat lah, nanti takut ni pun namanya riak juga kan. Jadi so itu semua ya, mudah-mudahan ya, dalam soalan kita why am I created for ni, kita sebenarnya kan nak jadi abdi kepada Allah tadi tu kan. Okay, now wah khalifah ini interesting tau. Arwah Bapak Dr. Har kan dia pernah pesan, which to me stays with me forever. Dia kata, Allah jadikan kita hamba. Hamba kepada Allah lah, jangan hamba kepada yang lain. Tapi cara dia nak tengok dan nak uji kita tu, dia bagi assignment khalifah pula. Khalifatul Ard. Yeah? Where you represent. You know, Dr. Har terbaca, you know, you might have heard about Viceroy kan? Wizurai nama dia kan. Tak ingatlah dalam buku sejarah lu, you know, all this majesty queen ke and king of Great Britain will actually send somebody as a viceroy. What is a viceroy? Dia yes, dia sebenarnya menjadi wakil. Dia pegang logo dan emblem, you know, His Majesty or Her Majesty tu. Dia jadi wakil ya, kepada raja dia lah macam tu. That is our tugasan sebagai khalifah ni. Di dunia ini kita mewakili ya, menjalankan tugas-tugas menguruskan ya, dunia ini, mentadbir dunia ini sebagai khalifah Allah. Khalifatul Ard di atas muka bumi ni. So kan, imagine you humble. Tetapi tiba-tiba you jadi, you know, and Allah dah equip us with that. Allah bagi kita neurokortex tadi, Tuhan yang boleh fikir, chimpanzee pun tak boleh nak fikir semua ni. Itu satu. Yang Allah berikan kita, you know, dengan akal tu, the ability to modify all around us semua ni. Sebelum adanya cahaya ni, siang kita, itulah waktu kita boleh buat. Lepas tu malam dah tidur je. Tapi bila kita ada lampu yang terang menerang macam matahari ni, 24/7 kita boleh buat kerja kan. Jadi itu antara ya, akal yang Allah beri tadi tu kan. That is digunakan untuk mentadbirkan alam ini supaya alam ini akan sentiasa berjalan sebagaimana yang Allah nak kan. So the question is, tadi tu Bapak Dr. kata, imagine daripada hamba dilantik jadi tuan. So kan dia sebenarnya dua yang sangat kontradik lah sepatutnya kan. Dan sign kita benda tu. Benda yang dua-dua kita punya role. Yeah. So satu lagi sebelum kita pergi jauh. Adakah sebab Allah tak boleh nak susun atur dunia ni? Tidak. He could do this very easily. Kan? Tapi Allah memang jadikan dunia ni untuk kita tempat di ujian kita kan. Sama ada siapa antara kita yang paling baik amalannya. So dengan itu kita tengok siapa yang paling baik dia punya KPI dia boleh achieve, dia punya appraisal dia tu dalam konteks dia menjadi khalifah kepada Allah di atas muka bumi ni. Macam mana kita nak mentadbir alam ini sebagai representatif daripada Allah? Kita kena tadbir alam ini dengan semua sifat-sifat Allah yang kita selalu baca 99 tu. Itu yang 99 yang kita ni, banyak lagi sifat Allah. Kita kena bersifat Rahman dan Rahim. Kita kena menjadi khalifah yang adil dan saksama. Kita kena sabar dengan orang yang kita bimbing ni. Kita kena bagi peluang, second chance, third chance. Ya, bukan terus hukum saja kan. So dalam Asmaul Husna Allah tu, nama-nama baik Allah tu ada banyak ya, yang merupakan attribute yang kita mesti ada sebagai pentadbir di atas muka bumi. Because that is actually how you are going to be assessed. Tapi ada sifat-sifat yang memang Allah punya yang kita tak boleh ambil. Kan ya, sifat Allah yang maha agung tu kita tak boleh lah kata kita pun agung juga, tak boleh. Allah itu ya, Allah punya compassionate orang kata attribute Allah tu bukan maksudnya Allah sayang semua and Allah tak akan punish you. You know, compassionate leadership is when you can deliver tough love. Ni pun Dr. Abang tengok ni, baru baca yang ni. You know, maknanya kalau ada masa you kena hukum, you kena hukum. Because this person memang dia buat something dan menyusahkan orang lain contohnya. You have to fire somebody, you have to fire somebody. And that doesn't mean you, oh tak rahmah atau tidak. No. So Dr. Har rasa yang kat situ tu yang my father kata manusia ni kadang-kadang dia terlajak lah. Dengan Allah dia jadi macam khalifah. Tiba dengan dunia ni dia jadi hamba pula. You know, jadi Dengan Allah tu dia macam buat tak peduli macam dia lah segala-galanya pula kan. Tapi dengan dunia ni, ya Allah, dia punya menyembah melutut lah dengan dunia ni. So, Dr. Ingat Arhabat Dr. kata, ingat tu. Kita kena jadi abdi kepada Allah, tetapi khalifah di atas muka bumi ni, dan tanggungjawab kita bukan untuk rosakkan bumi ni. So, you know, the concept of, you know, SDG semua tu kan sebenarnya very Islamic. Sebenarnya we have to actually live and sustain this world lah sepatutnya. Tapi yalah kan, dunia ni juga akan berakhir. So, and now ni pula selalu orang cerita pasal, you know, post-apocalypse lah kan. Semua cerita lah semuanya. One time tu when the world has you know, because of some virus lah apa semua. So, dah adalah satu dystopia pun lah kan. And people will have, tengok filem semua macam tu. Seagaknya, apa kalau tengok superhero yang eternal tu pun macam itu je, they were trying to explain, okay, that this world will come to an end, kan ya, dan kita memang kita akan exit this world ni, kan ya. Jadi so mudah-mudahan, okay, dah 1 hour dah kita bincang ni, kita check balik macam mana kita punya fine tune kan ya pengabdian kita kepada Allah. Dan apa tu, tanggungjawab kita sebagai Khalifatul Ard ni. Dan ingat tadi tu, akhir sekali tu, mungkin ikhlas tak kita ni menjadi abdi kepada Allah? Sorry, I have to ask this. I'm asking myself as well. Setiap kali kita solat tadi, bila kita cecahkan dahi kita atas sejadah tu, apa dia the most overwhelming feeling inside your heart? Is it dengan rasa syukur, ya Allah, gitu, this is the best moment that anyone can have. Sujud tu, di mana kita paling dekat dengan Allah. Have you ever felt that, ya Allah, kalau malaikat kan dia tak ada penat, tak ada apa, kau suruh dia sujud je lah. I would like to do that. Tapi, ya, tak sampai 2 minit dah sesak nafas pula, nak kena bangun pula. You know what I'm saying? So akhirnya agaknya sisters, you know, our life is actually living between all those solat, all those solat actually, you tahu. Bukannya solat ni tengoklah ada masa ke tidak. It's like, you know, in a day 24 hours tu, okay, subuh solat kat sini, zuhur solat kat sini. What do I do between that? And then zuhur dekat sini pula. What will I do in between that? Maknanya kalau kita anggap, this is another analogy I think is so apt. Lalu pernah dengar kan yang ada pasir, kerikil dengan batu besar. Okay? And I think I learned that in, you know, setting up your priority, deciding which one is more important. Those very important things are your batu besar sebenarnya. You know, and then of course yang kecil-kecil tu kan, kiranya must have, nice to have, must have, should have, and then maybe yang satu tu nice to have lah, kan? Banyak benda selalu kita kena tengok macam ni. Dr. Ha Raja, my student on time management, is also to ask them to see this kan, okay. Bila kita nak isi satu bekas tu and we want to put everything in, we have to put yang besar-besar dulu kat dalam. Lepas tu barulah you letak yang kerikil kan. Ni Dr. Ha pernah tengok dekat YouTube banyak ni, dia tunjukkan dengan mata kepala kita tengok. Finally, baru kita letak the fine sand. Then sand tu akan, you know. Tapi kalau you decided otherwise, you masuk sand dulu. Atau kerikil dulu lah. Batu tu tak boleh masuk. Kan? So pada, okay. Untuk macam conclude kita punya why am I being created today? You are being created untuk menjadi abdi kepada Allah. Tapi kan, ini pun bulan Rejab kan. Kalau Rasulullah ambil lah yang 500 kali sehari ataupun 100 kali sehari tu kan. Memang kita tak buat benda lain lah, sangat berat untuk kita. Most of the time agaknya tak ada orang yang boleh buat tu. Sampai 5 kali ni. So can we actually fikir daripada 500 ke berapa ratus tu jadi sampai 5 kan. You know how important it is actually. Okay, cumanya dengan sifat Rahman dan Rahim Allah Ta'ala kurangkan. So now, let us put this 5 solat itu sebagai batu-batu besar dalam kehidupan kita. Put it in dulu. Okay? Kemudian yang lain itu akan ada tempatnya. Tapi kalau solat itu tadi kita ketepikan, itu solat tu tiang agama yang pertama sekali kita akan ditanya di kubur nanti tentang solat. Sebab solat tu nanti sebenarnya yang akan determine what happened between your subuh dengan your zuhur tadi. Kan? Apa berlaku antara maghrib, antara asar dengan maghrib. Maghrib dengan isyak. Isyak sampai esok pagi tu. So, bayangkan kalau orang tu tak solat, Fana, apa batu besar dia, kan? Jadi hidup tu nanti ibarat layang-layang putus talinya agaknya, kan? Ibarat rumput di tepi jalan, hidup segan mati tak mau. Ibarat melukut di tepi gantang tu. Yang kita itu yang tiba-tiba rasa hidup ni macam tak ada erti macam tu. And I don't make any difference ke, contohnya begitulah, kan? Jadi insya-Allah bila kita utamakan Allah tu, ya, jadi antara yang Allah akan handle is all this, you know, our time, our resources, ya. Wallahu a'lam. Dr. Ha, ada satu soalan praktikal daripada Mitra dan dalam okay. Jadi perlu kita cukuplah siapa antara siapa yang mendengar ni. Tadi kita dah tanya satu soalan yang praktikal, maknanya yang saya rasa orang alami jugalah, maksudnya berkenaan orang yang rasa nak give up dengan life, jadi dia akan tanya soalan kenapa why am I created, kan? Mungkin tu jawapan dia untuk tiada lain kecuali untuk mengabdikan diri kepada Allah. No, yang part yang khalifah tu. Mitra ni tanya soalan yang sangat, saya pun rasa saya suka soalan ni. And simple and practical. How do you bertanya soalan ni dari segi our calling in life? Dia berkaitan dengan soalan kelima tadi okay. Tentang spesifik. Kita kadang-kadang tak tahu sebab mungkin kita rasa kita dah spend waktu hidup kita ni belajar subjek ni, memperkasakan skills kita dalam soalan ni, tapi mungkin kita akan tiba satu waktu dalam hidup ni kita tanya balik, kan? Apalah calling in my life? Jadi ini soalan positif, dia membina. Macam mana kita nak mulakan dengan satu kerangka atau framework untuk mula memikirkan apa task spesifik kita sebagai khalifah tu? Okay. Atau ada juga okay, calling. Atau ada satu lagi soalan baru masuk Syifa apa? Syifa Mahazan, kan? Okay, kita cuba jawab yang dua soalan ni. Wallahu a'lam. Calling ni, kan, what is your calling gitu. How do you know that this is actually your calling gitu, kan, ya? Panggilan lah, kan? Ini macam panggilan ataupun panggilan. Apa yang meant to do dalam dunia ni. Alright, okay, fair enough. I don't know, Fana, I might be wrong. Tapi selalu kita bincang ni macam seolah-olah this calling is from outside there. You know, like what is the calling, kan? And you might be waiting for you to be called gitulah. Tapi pada pandangan Dr. Har, calling tu kita sendiri boleh decide. And that is, itulah antara the freedom yang Allah bagi kat kita. Well, Dr. Ha mungkin boleh fall on my own experience. How do I find my calling? Boleh ke Fana, Dr. Ha jawab macam tu ke? Tak boleh jawab. Okay, alright. Kita cari kerangka lah, ataupun framework dia, scaffold dia, okay. After Dr. Ha discover that I need to answer all these questions, kan, tadi, even though I know the answer, but I want to go deeper and finding meaning in everything that I'm doing. The next thing Dr. Ha, I was 15, kan? Dr. Ha memang nak jadi doktor. So itu, that might be the calling lah kot. You know, like macam kita kan ada cita-cita macam tu, kan? So and I actually never look back or even look away from being a doctor. Okay. And then kenapa agak suka jadi doktor ni? Okay, I think I feel that I'm useful nanti, kan, nanti. Tapi bila Dr. Hatta tentang ni, and I really want untuk jadi hamba Allah, abdi Allah yang, you know what I really want to hear nanti bila di depan Allah sorang-sorang, fardan-farda tu. Allah kata, okay, Harlina Halizah Siraj, mission accomplished. I only want to hear that. Allah kata, the main reason for your existence, you have filled it up. Itu je yang Dr. Hatta nak dengar. Dan of course, dengan tu mudah-mudahan Allah rida dengan Dr. Hatta, kan, okay. So itu something yang I realize I want to hear this. So apa, ya? Okay, then I realize doktor ni sebenarnya kan. I want to be a professional woman. I look myself in the future tu as somebody yang professional kan, berkejaya. Tapi I nak satu kejaya yang mana I punya tidur pun dikira ibadat, betul tak? Apatah lagi helaan nafas, ya, sedutan dan hembusan keluar ini dikira sebagai ibadat. Jadi Datuk Ha rasa apalah agaknya kerja yang ni. And something dawned to me, it is actually jadi doktor. Okay, so okay, dah teli dah yang tu. Lepas tu, saya doktor ni pula by 15, I know doktor ada dia punya specialty. Sana, you boleh jadi orthopedic surgeon, you boleh jadi surgeon yang general. You, dah mulalah ya, I'm start reading macam tu. And I said, okay, I want to, yeah, I want to become a pakar sakit puan. Ha, dah, datang yang tu. Sebab apa? Oh, masa tu I kata, okay, because I'm a woman myself, so I guess, you know, I'm learning about myself juga. And then of course I can become a more empathetic, yeah. I hope so. Tapi ada juga doktor perempuan yang sangat tak empathy juga dengan orang perempuan juga kan. Tapi masa tu I tahulah ya, kena tunjukkan aurat semua. And I think the calling is to actually to become one of the ONG specialists, you know, so that I can fill up the need. So that's my calling. Bila Dr. Ha fikir, dia macam calling tu dia generated from dalam lah sebenarnya. I decide that is my calling, okay? And bukan dari langit atau dari mimpi. No, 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 no. And at that time kan, actually mungkin nak jawab sekali terus yang Syifa cakap tadi kan. How do you find yourself kan? Diri sendiri kan tadi kan, Syifa Mahazan tadi cakap kan. So that is also one of the, I realised that I have some peculiar things about me yang orang lain tak ada. That is my strength agaknya. But I have my weaknesses as well. Kan? Saya masa tu kan Farhana, Dr. Ha baru lagi ada konsep yang sebenarnya kan kita semua ada kekuatan, kelemahan dan ya, saling melengkap. I realised that masa tu Dr. Ha tak ada sangat opini lah. But later on, you know, things get into my head. Oh, my personality is the best, you know. Tapi later on, Alhamdulillah, I learn about the personality pula, ada yang extrovert, introvert, Masya Allah. Alhamdulillah, Allah save me from feeling that I'm the only one correct. Tapi itu actually cognitive bias, ya. Yeah? All of us have cognitive bias. Yeah? Dalam bahasa Melayu apa dia? Kesendengan kognitif. Okay? Bias ni, dia tak digunakan dalam bahasa Melayu tau. Sebab dalam Melayu ada juga bias. Biasan, kan? Dia macam, kan pernah tak tengok biasan di air gitu kan, ya? So dia bias tu adalah kecenderungan atau impartiality, tapi satu perkataan yang Dr. Ha baru discover dengan Prof Hatta ni, dia kata kesendengan. So you are inclined to ni. And this is your yes, ini adalah cognitive bias. So masa tu okay, coming back to the calling tadi kan, ONG specialist, Dr. Ha nak jadi ONG specialist. And I realised that, oh my god, I really have to work hard nak jadi doktor ni. So, Farhana, Dr. Ha confession tau, ni nak SPM ni kan. I cannot wait for my SPM masa 1983 tu. Because I feel that seronok sangat belajar. Belajar admets, fizik, kimia. Masa trial Dr. Ha dapat a good result juga, Alhamdulillah. And masa tu Dr. Ha Petronas Scholar. I was already offered to go to, masa itulah kan, tahun 83 tu, you pergi overseas bukannya guna you punya SPM tau. Trial you. Yeah? Yeah. Masa trial lagi you dah ni. Okay, so something like that lah. So I realised that, tapi masa tu, masa my interview, ini calling lagi lah ni. Dia kata, okay Harlina, you dah dapat tempat ni kat Otago, University of Otago, kat Dunedin. You will go for your A-level. Dia kata, you already have your foster family, I remember. Nama dia siapa ke? Mac apa-apa kan. Well, actually kat Otago tu dia punya first yang landed kat situ Scottish ya. Yeah? So they have Mac semua ni lah. So Mac apalah, Mac Gregor ke Mac apalah. But maknanya I akan pergi situ, of course ambil A-level dia, and then I live with the foster parents. Because I'm only 17 kan masa tu 18. Belajar subjek apa lah? Okay. Dia kata, so saya pergi ni atas scholarship apa? Engineering dengan accountancy. Okay. So I kata saya nak buat medik. Oh, medik kita tak sponsor lah. You buat local lah dia kata kan. Mana so, okay. Kan. So I kata okay. Lepas tu tiba-tiba you tak nak ke pergi ni, tempat semua dah ada ni, main snow. Dia tak ingat lagi, dia kata dia buat macam tu, main snow kan. So I kata saya memang nak jadi doktor, kata. Lepas tu okay, so my interview sekejap je. So I nak bangun dah tu, suddenly dia punya officer, I ingat ada dua orang yang dua ni guys was interview me. The lady tunggu je tu, pegawai lah. Kejap Halina duduk sat, dia kata, saya ingat I duduk je. You ni kan, saya tengok awak punya result ni. Dia kata, awak ni boleh A-level nanti kalau awak dengan performance awak ni, and Otago actually offer you medic, we will sponsor you. Tapi sekarang kita tak sponsor you medic lah. Wow, I pun macam okay, kan, seronok juga tu. And I'm actually seronok lah, you know, dia trust me so much. Tapi at the age of 17 tu, I asked her back. Okay, saya tak pernah keluar daripada negara ni. This would be my first trip abroad. And I'm only 18. Yeah, nanti kan 17 to 18. Kalau ada apa-apa jadi kat saya, macam contohnya cultural shock ke tu. Oi, kau tahu cultural shock ya? Ingat lagi dia officer tau. Dan saya tak boleh nak perform. Jadi mungkin kalau saya A-level tak boleh nak masuk medik, apa jadi dengan saya? Lepas tu pegawai tu kata, awak kena teruskanlah buat sama ada dok, jadi engineer atau jadi apa accountant. I remember saying this to this lady, with due respect, bukannya saya nak kecilkan accountancy ataupun engineering, tapi saya nak jadi doktor. So saya tak akan jeopardize saya punya future just untuk dapat yang ni. Lepas tu, I remember walking to the ni, lepas tu I pun pergi, opening the door, inside my head I said, okay, I might not be going overseas now to learn, but one day I will go overseas to teach. Itu agaknya just to specify myself lah agaknya. So okay lah, cukup lah yang tu untuk bagi tahu calling is actually you decide your calling. Alright, and agaknya Alhamdulillah, teringat roh Pak Dr. Ha tanya, Ha nak jadi apa bila besar nanti? Tanya doktor. Okay. Then dia tanya the next question. Kalau tak boleh jadi doktor, jadi apa? Ha nak jadi cikgu. Kan? My father at that tender age of 6 agaknya has actually, you know, suggested to me, you must have plan A and B. Kalau plan A tak jadi, plan B. But in my life, I realised that you can have both plan A and plan B together. Kan? So itulah dia agaknya. So soalan, dan Dr. Ha mungkin nak tambah sikit untuk Syifa tadi. Mengenal diri itu adalah satu yang sangat penting. Dia macam chicken and egg lah juga agaknya. You nak kenal diri dulu, baru you kenal Allah ke? You kenal Allah dulu, baru kenal diri. To me, it works together. It just, the more you know yourself, the more you know Allah. And the more you know Allah, the more you know yourself. So dia tak boleh just one aja going on without, you know, the other one. Apa orang kata ikut sekali. Wallahu a'lam. Fana, I'm sorry kalau misalnya the discussion has been, you kata kan, very heavy ke. But I try to, I minta maaf kalau tonight agaknya Dr. Ha banyak juga reflecting on my own. You know, because some people might answer it differently, tapi Dr. Ha rasa macam, you know, let's kalau dah rasa dah menjawab pula soalan-soalan ni, I think tonight is worth, you know, writing on a nice clean sheet of paper. And the six questions. Pertama, who am I? Tadi itulah Syifa tadi kan, yeah? Who created me? Because once you know who you are and you realise how magnificent you are, the next question is who actually created me? I cannot be just suddenly coming from an ape kan, yeah? So then who created me? Then you have to read about, you know, penciptaan Nabi Adam alaihi salam and what actually transpired during that time. And tak ada rujukan yang paling baik untuk menjawab itu melainkan Al-Quran saja. So I think now ni orang nak pergi balik ke Al-Quran. Now orang dah tak nak kata, look, I want to read it, I want to have, you know, the ibrah for me, yeah? So nak tadabbur betul-betul Al-Quran. Kita bukan tafsirkan dia. Tafsir ini hanya mufassirin yang ada syarat-syarat untuk menafsirkan. Tapi ya, ibrah tu adalah untuk mengambil pengajaran dia. Okay. Soalan ketiga apa dia, Fana? Where do I come from? Where did I come from? You know? So masa tu kita kena tahu tentang alam roh. Ya, kita tahu bahawa ya Allah telah, sebenarnya semua yang ada kat tamu ke bumi ni, we are only here after kita dah lepas screening kita tu. Bila Allah tanya, siapakah Tuhan kamu? Kita kata, ya, bala Allah sajalah Tuhan kita. Itu tu. Bila dah ingat yang itu tu, dah tahu tentang yang itu, barulah kita, roh kita ni, ya, ada jalan masuk ke dalam syurga, apa, dalam dunia ni. Ini sebab apa? Sebab Allah tak nak nanti kita kata, saya tak pernah lah mengakui Allah tu, Tuhan saya. Roh kita tahu dah. Itu yang tadi tu, bagi orang yang nak, apa tadi, atheist, they were actually struggling because every single atom in their body are actually Muslims. Kan? Ha, okay. Soalan keempat, apa dia, Fana? Yang masih tersoal. Yes. Maknanya, ni soalan keempat sebenarnya. Yep, okay. Dan seterusnya yang kelima adalah specific task. Right. Seronok mengajar Farhana ni tau. Dia cerdik, dia terang hati. So cepat dia je. So Alhamdulillah. And finally, the sixth one. Saya tak tangkap. The sixth one is, where will I go after I die? Oh ya, yeah, Masya Allah. Lupa yang so let's answer this. I know we know the answer. But this time, be very honest and true to yourself. How are you going to answer this? Imagine you have maybe, you know, a young child who asks you this. How are you going to answer this? Sebabnya kan, these are all, Dr. Har ingat lah, macam mana you are actually, macam mana Fana kena ajar oleh mak dengan ayah, macam mana nak solat. Ya, nanti masuk neraka agaknya contohnya kan. We have to change that strategy lah. Agaknya kita kena, ya, usap dia, kan, main bangun, Ustaz. Dia doa, kan. You see, you have such a nice sleep, kan. Dengan tidur tempat yang ni, dengan selimut, dengan ya, aircon apa semua. We need to say thank you for all this. So you need to get up, ya, perform your 2 rakaat because we need to thank Allah for this. So dia akan relatekan solat itu dengan syukur. Ya, nanti kalau zuhur nanti dia ingat, I kena solat sebab Allah dah bagi banyak dah, I dah makan, dah apa, so I kena solat. Ya, nanti asar pun dia. So I think we need to raise, ya, anak-anak kita semua untuk merasa syukur dan penggantungan dia kepada Allah itu. Bukannya takut, ya? Sebab nanti bila dia dah form 6, dia dah form berapa tu, dia kata dia dah hilang dah. Masa kecil takutlah dengan neraka, sekarang ni mana dia neraka? Mana dia api neraka? Macam tu pula dah. Kan? So kita mungkin kena mengubah strategi kita ni. Dan kita jawab soalan yang 6 tadi ikut, ya, anak-anak kita punya peringkat usia dia. Dan of course it has to start with us dulu, insyaAllah. Wallahu a'lam. So macam tadi kita dah cover ya soalan, maknanya walaupun kita tahu dia teori yang tak tahu, maknanya kita dia dictate sebab untuk mengabdikan diri pada Allah, kan? Jadi tu mungkin soalan yang kita, kalau kita rasa kehilangan, buntu, rasa macam stuck dalam hidup ni kan, dah complicated sangat hidup kita. Jawapan dia mungkin yang tadi itulah, maknanya mungkin dia teori, tapi sebenarnya kalau kita tahu macam mana nak menggunakan, insyaAllah kita akan jumpa tempatnya dalam kehidupan. Betul. Itu back to basics, kita upgrade. Jangan songsang, macam Dr. Ha cakap, jangan songsang. Jangan yang hamba tu pada benda dunia, yang dengan Allah kita belagak pula. Jangan. Kita sebenarnya menaikkan status kita kan, Dr. Ha, kalau kita punya yang kita takut, yang kita hambakan, yang kita abdikan diri tu yang Allah. Maknanya bukan benda kecil-kecil kat dunia ni yang macam setakat, you know, orang yang kita takut, orang VIP, harta dan sebagainya. Memang cakap memang susah sebab kita di-create untuk macam takut apa face dengan dunia ni kan. Dalam perjalanan kita yang lurus, yang kita tahu jalan yang lurus tu, kita akan terhenti. Saya suka Dr. Ha cakap kan, kalau kita ada jalan, macam kita bayangkan jalan tu lurus, kita tengah drive kan, tiba-tiba kita di tengah jalan tu kita nampak gerbang pintu, kita akan berhenti dan kita akan tengok, cantiknya, kita lupa yang kita sebenarnya tengah on the way ke sana. Itu memang dunia lah. Tapi yang kedua pula soalan praktikal daripada pendengar, how to find calling in life, itu pada saya dah berkaitan dengan yang kedua pula, iaitu khalifah kan. Dan khalifah tu, khalaf tu maksud dia successor kan Dr. Ha, maknanya yang seterusnya. Maknanya seterusnya dari siapa, macam Dr. Ha cakap tadi, sebenarnya kita macam meneruskan kerja-kerja Allah dengan sifat bukan kita buat saja Allah macam Allah memerlukan kita, tidak, itu memang dah, itu memang lain. Tapi maknanya dia bagi kita chance kat dunia ni untuk melakukan benda tu dengan sifat-sifat Allah. Mungkin kita bukan yang maha pemurah, tapi kita boleh jadi pemurah. Kita bukan maha mengasihani, tapi kita perlu ada sifat mengasihani tu kan. Adil, sama kan, keadilan. Kita boleh ada semua sifat Allah tu, cuma kita bukan yang paling kan. Tapi apa salah ada sifat tu dalam menjadi khalifah tu. Dan termasuklah dengan soalan yang kelima tu, what is my specific task kan. Dan macam Dr. Ha, specific task Dr. Ha dah jadi doktor kat dunia ni. Dan dia bukan datang doktor bangun dekat bawah bantal tiba-tiba ada, oh kau jadi doktor. Bukan, dia bukan calling macam tu kan. Dia termasuk usaha, cultivate minat kita, mencari, membuka mata dan mencari peluang kan. Mungkin kita belajar doktor seluruh hidup, tapi bila dah umur 40 tiba-tiba rasa macam kita punya sebenar spesifitas kita jadi pengasuh tadika mungkin kan. Dan tu semua kita ni lah kan, kita dapat menerusi praktis, menerusi pengalaman dan sebagainya. So harap-harap itulah rumusan yang terbaik yang saya boleh cuba buatkan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada pendengar-pendengar yang sentiasa bersama Mizan. Kita insyaAllah akan sekali sebulan kita akan cuba juga ya Dr. Ha. Mizan akan bersama dengan kita sentiasa berterima kasih dengan time, komitmen Dr. Ha untuk sentiasa memberikan, meluangkan sedikit masa malam Sabtu dengan Mizan. Alhamdulillah. Bagi Mizan top priority insyaAllah. Sentiasa dapat drop fighting. Tapi jangan lupa Dr. Ha, kita sekarang ni ada kempen juga Sisters Justice for Hoda. So besok pagi pukul 10 pagi wakil daripada Mizan akan mengadakan satu talk berkenaan dengan kes yang baru berlaku ya Dr. Ha, iaitu satu sister Hoda iaitu remaja New Zealand, tapi dia ditarik tudung dia kan. Jadi tak sangka dalam tahun 2022 ni, dunia yang serba liberal ni, kita masih kena bercakap tentang hijab. Tapi memang kita nak menyambut Hari Wanita International lah dekat yang bakal datang ni. Nanti insyaAllah kita sesuai lah untuk kita bincangkan dan bersolidariti bersama dengan sister Hoda yang berada di New Zealand dan juga sisters yang kita dengar yang cerita dekat India Dr. Ha. Di mana Islam ni betul kita tidak bertuah macam kita boleh mengamalkan Islam, boleh keluar ke IG macam ni live kan, dan kita pun pakai tudung keluar tak ada masalah langsung macam-macam style kita. Setengah sisters kat luar sana hari-hari pakai tudung tu ialah satu battle. Jadi insyaAllah jangan lupa besok Dr. Ha pukul 10 pagi kita akan berbicara langsung bersama dengan Siti Indian daripada Bidiran dan juga Dr. Nurulun daripada ni. Jadi stay tune everyone. Dunedin ya, insyaAllah jumpa ya besok. Terima kasih dan jumpa pukul 10 pagi esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Dr. Ha. Terima kasih banyak Farhana. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.